Kita sampai tiga, baby. Satu. Dua. Dua setengah. Tiga. Tiga, baby. Baby. Let's get married, baby. Whoa. Kejap. Bukan kita nak pergi lunch ke? Yang you siap pakai Cinderella gown, segala kepala. Kenapa ni? Baby. This is for our wedding, baby. Kalau nak cakap pasal lunch, esok pun boleh. Okey tak macam ni? Okey. Whoa, kejap. Okey. Okey. Eh, you dah kenapa ni? Hah? Gila sangat nak kahwin. Look, I dah tak tahan dah. Kalau you terus macam ni, I tak boleh lah. Kalau kita tak kahwin, yang kita tak kahwin sekarang ni pun, I rasa I nak ceraikan you. My lady, Ra. Sedih tak awak terima saya sebagai suami awak? Jari saya menggigil. Wow! Perfect. Tapi malangnya, saya tak keluar dengan lelaki sembarangan untuk lunch, ya? Maksudnya? Sebab saya hanya akan keluar dengan lelaki yang sanggup buat temu janji dengan saya. Tiga kali. My Lady Ra, pada malam yang indah ini, ditemani bintang dan bulan, bersaksikan bunga rosmera, inilah saat yang dah lama saya tunggu. Sudi tak awak menerima saya sebagai suami awak? Tunggu apa lagi? Jawablah setuju. Ya. Sebenarnya, I baru sign kontrak dengan Mr. David Teo. So, I tak boleh ada komitmen, honey. Farid Kamil. Farid Kamil baru je offer I untuk jadi heroine filem baru dia. Honey, itu cita-cita I daripada dulu. Mana I nak rugi, honey? I'm so sorry, honey. But I can't. Mr. Joplosin. Senak tiga temu janji awak tu. Okey, apa dia? Senak tiga temu janji awak tu. Awak yakin? Saya yakin. Saya nak ucapkan jutaan terima kasih pasal awak sudi jadi teman wanita saya walaupun untuk tiga temu janji. Saya pun... No hard feeling, kan? Saya minta maaf, Yana. Sen, kejarlah dia. Tapi awak masih cintakan dia ke? Sen, bagi tahu saya. Thank you.
Cincin ni saya beli untuk pertunangan saya dengan Adira. Dan awak orang pertama pakai cincin ni. Riana, demi Allah, saya sebenarnya susah nak lepaskan awak. Saya hadiahkan cincin ni untuk awak. Dan saya doakan awak akan jumpa lelaki yang terbaik. Riana, kereta adalah.